Keluarga, sekolah dan negara, siapa bertanggungjawab atas kemerosotan sesiah anak kita? Itu yang tajuk yang saya nak kupaskan pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Hari ini saya ingin uh, berbicara tentang satu persoalan yang nampaknya mudah tetapi sebenarnya mengugat asas pembinaan kemadun bangsa. Siapa yang bertanggungjawab atas kemerosotan sasiah dan moral anak-anak kita hari ini? Adakah sekolah? Adakah ibu bapa? Atau adakah negara sendiri telah terlalu lama memejam mata dalam beberapa tahun kebelakangan ini, ya, kita menyaksikan terlalu banyak tragedi. Kes buli, kes rogol, kes pembunuhan, tekanan emosi dan bunuh diri bukan di lorong gelap. Ya, Tentu ada Ya, bukan di tetapi di kuasan sepatutnya paling selamat. Di mana? Di sekolah. Nama seperti arwah Zara Karina tidak asing bagi kita pelajar SMK Tun Mustafa di Sabah. Atas kes rogol yang berlaku baru-baru ini dah Alu gajah. Atas kematian tragis pelajar 9 tahun di Seremban dan juga di Kuala Lumpur baru-baru ini, ya, semuanya menimbulkan satu persoalan. Ya, di manakah kita gagal sebagai keluarga, sebagai sekolah dan sebagai masyarakat. Kita terlalu cepat menunding jari, ya, tentu ada perempuan. Ada yang menyalah guru, ada yang menyalah ibu bapa, tapi jarang sekali kita menyoalkan di mana peranan sebenarnya institusi negara, khususnya Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Eh, tajuk dia mudah saja. Di Malaysia sistem pendidikan kita mempunyai dua bentuk utama. Sekolah harian. Di mana pelajar belajar 6 hingga 7 jam sehari. Di mana di sekolah, kemudian pulang ke rumah. Dan di sekolah berasrama penuh, di mana seluruh kehidupan pelajar itu diurus oleh pihak sekolah. Makan, minum, tidur, belajar, beribadah, semuanya di bawah jagaan guru dan wadah. Dalam konteks ini, kita mesti jelas, eh? guru mengajar, tapi juga mendidik. Namun dalam sekolah harian, proses mendidik hanya berlaku separuh jalan. Kerana selepas pukul 12, tersatu, anak-anak ini kembali ke pangkuan keluarga mereka masing-masing. Di sinilah peranan ibu bapa dan keluarga menjadi penentu. Sebaliknya dalam dalam sekolah asrama penuh tanggungjawab itu berpindah kepada institusi sekolah menjadi rumah kedua dan guru menjadi ibu bapa kedua maka apabila tragedi berlaku di asrama sekolah tidak boleh hanya berkata ini tanggungjawab ibu bapa kerana semasa anak itu menangis jatuh atau tertekan ibu bapanya tiada di sana yang ada hanyalah sekolah tuan-tuan dan puan-puan namun kita juga tidak boleh menafikan hakikat bahawa keluarga adalah akar bagi segala nilai jika akar reput batang tidak akan tumbuh lurus ibu bapa hari ini terlalu sibuk mengejarakan ekonomi terlalu bergantung kepada sekolah untuk mendidik dan terlalu cepat menyalah guru apabila anak mereka gagal atau nakal. Kita lupa bahawa disiplin, empati, kasih sayang dan tanggungjawab tidak boleh diajar di bilik kerja. Ia mesti ditanam di rumah dengan contoh dan kawalan ibu bapa. Apabila institusi keluarga longgar, anak-anak mencari identiti di luar, di media sosial, dalam kumpulan rakan, atau lebih malang dalam dunia yang penuh pengaruh toksik. Di sinilah benih pada segala tragedi sosial bermuda. Kementerian Pembangunan khususnya wanita, keluarga dan masyarakat eh, sepatutnya menjadi benteng utama dalam mencegah kehancuran institusi keluarga. Di bawah mereka ada Jabatan Masyarakat, ada LPPKN dan ada pelbagai akta, akta kanak-kanak, akta kegenasan, rumah tangga, dan dasar pembangunan ya dasar ini pembangunan keluarga tetapi persoalan di manakah mereka ketika sistem keluarga mula retak mengapa tiada sistem pemantauan keluarga berisiko mengapa program keibubapaan masih bersifat kosmetik hanya ceramah sehari tanpa kesenimbungan Ya, mengapa tiada jaringan kolaborasi kukuh antara KPWKM dan Kementerian Pendidikan untuk mengesankan pelajar yang datang dari rumah bermasalah tuan-tuan dan puan-puan KPWKM tidak boleh sekadar hadir selepas tragedi membawa sumbangan dan kata simpati mereka ya, kementerian ini mesti hadir sebelum tragedi dengan dasar pencegahan dan intervensi tuan-tuan dan puan-puan kita perlukan satu family watch system nasional. Ya, di mana keluarga yang menunjuk tanda-tanda pengabaian dapat dikesan awal dan bimbingan dibimbing bukan menunggu sehingga anak terjebak baru kita menyesal. Apabila berlaku budi, gogol atau bunuh di sekolah, media dan masyarakat segera menunding jari kepada siapa? Kepada sekolah kerana sekolah ialah institusi terakhir yang masih berfungsi. Namun, tuan-tuan dan puan-puan harus diingatkan, ya. Sekolah bukan tempat membetulkan apa yang sudah lama gagal di rumah. Guru boleh mengajar disiplin, tetapi tidak boleh menggantikan kasih sayang. Guru boleh menegur salah, tapi tidak boleh mengisi kekosongan. Kita menuntut guru menjadi pendidik, betul? Kaunselor pengawal, keselamatan dan ibu bapa. Sedangkan ibu bapa sebenarnya telah lama melepaskan tanggungjawab mereka kepada sistem. Dan sistem pula sepatutnya diperiksa oleh KPWKM. Berdiam diri di sebalik slogan keluarga Malaysia tidak cukup. Kita perlukan perubahan dasar menyeluruh. Pertama, wujudkan rangkaian kerja kebangsaan ketahanan keluarga melibatkan KPWKM, KPM, Kementerian Kesihatan dan pihak berkuasa tempatan. Kedua, jadikan pendidikan keibubapaan wajib bagi semua ibu bapa kepada pelajar sekolah, bukan sekadar pilihan. Ketiga, wajibkan protokol intervensi keluarga antara sekolah dan JPN dan JKM di mana guru yang mengenal pasti pelajar berisiko boleh merujuk terus kepada pegawai kebajikan daerah dan keempat jadikan sekolah asrama, ya kalau menyentuh sekolah asrama, penuh sebagai model pembangunan sosial yang benar-benar holistik bukan hanya mencapai akademik ya. buktikan bahawa di situ wujudnya anak-anak yang berdisiplin dan juga mempunyai akademik yang tinggi tuan-tuan dan puan-puan saudara-saudari dan warga sekalian anak-anak kita bukan statistik mereka adalah amanah dan amanah itu bukan boleh diserah kepada satu pihak sahaja keluarga mesti memulakan nilai sekolah mesti memperkukuhkan memperkukuhkannya dan negara melalui kementerian yang berwibawa mesti melindunginya kerana apabila keluarga gagal sekolah tidak akan mampu menampung kerosakan itu dan apabila sekolah gagal bangsa akan kehilangan masa depan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Share, like dan komen.